Okey, kelas kita sambung lagi tentang goodness of fit test to prescribed probabilities. Okey, kita lihat example 1 dalam modul tu. Example 1, a market analyst wants to know whether consumers have any preference among 5 flavors of instant noodles. Okay, jadi maksudnya dia nak buat macam satu kajian, satu survey, sama ada consumers ini dia ada any preference ke tak. Maksudnya akan ada certain flavor of instant noodles itu yang memang sangat diminati ke, ataupun ada yang kurang diminati. Jadi dia nak tahu tentang perkara itu, adakah dia benar. Okay, so a sample of 100 respondents was interviewed. So dia pun ambillah sampel seramai 100 orang. Okay, mungkin dekat dalam pasar raya ke dia buat satu survey lah, and provided the observed frequencies as shown in the table below. Okay, kamu boleh perhatikan yang itu adalah observed frequencies lah, and the actual data yang diambil daripada sampel 100 orang. Okay, jadi adalah dekat situ untuk flavor chicken tu 32 out of 100 kan, curry 28, tom yum 16 and so on. Okay, is there enough evidence at the significance level of 5% to reject the claim that there is no preference in the selection of flavor? Okay, jadi dia punya claim dekat situ ialah there is no preference. Itu adalah H0 kita. Dia punya claim tak ada perbezaan lah, maksudnya dari segi interest pelanggan terhadap apa-apa flavor. Okay, maksudnya semua flavor pun sama je, tak ada yang diminati ramai dan sebagainya. So itu adalah claim dalam H0, dan kita nak menentukan sama ada claim ini benar ataupun tidak. Jadi biasanya kalau dalam satu production of something, bahan-bahan makanan dan sebagainya, biasanya dia akan buat satu analysis lah, dia nak tahu sama ada preference ke tak untuk certain flavor tu. Sometimes tujuannya kalau katakan yang ada preference tu, mungkin dia akan meningkatkan jumlah productionnya, dia tambahkan lagi pengeluarannya untuk yang diminati. Kemudian kalau yang katakan tak berapa diminati, kurang diminati, mungkin dia akan kurangkan sedikit. Ataupun kadang-kadang dia orang macam nak buat sometimes bila dia nak buat satu promotion, dia nak bagi discount, less price, biasanya dia akan bagi pada produk-produk yang macam orang kata kurang diminati lah, macam suam-suam kuku gitulah kan. Jadi supaya dia dapat meningkatkan the production of yang kurang preference. Itu contohlah, sebagai contoh. Sebab apa chi-square test ini, goodness of fit test ini penting lah untuk production lah satu syarikat dan sebagainya. Okay, jadi kita tengok pada bahagian solution. So first kita akan state H0 dan juga H1. Okay, seperti biasa. Okay, step yang pertama tu kita akan ada H0. Okay, H0 dia sekarang consumers show no preference. Maknanya consumers show no preference. Okay, show no preference lah. Okay, preference. Okay, preference. Okay, jadi adalah lagi ayatnya panjang selepas tu kan. Okay, boleh refer. Consumers show no preference for the flavors of instant noodles. Okay, jadi H1 ini dia akan against H0 lah, iaitu consumers show preference. Yang atas ni no preference, yang dekat bawah ini akan consumers show preference lah. Boleh tuliskan ayatnya di situ. Kemudian step yang kedua, kita akan tentukan dia punya alpha. The significance levelnya adalah 5%. Okay, so 5% ni adalah 0.05. Jadi ingat ini adalah area at the right tail. Maksudnya ini adalah luas kawasan penolakan, the rejection region dekat hujung sebelah kanan.
Okay, kemudian step yang ketiga, okay, ini yang penting lah, kita akan mengira chi-squared statistik. Okay, formulanya yang inilah, iaitu summation. Kat sini ada OI tolak dengan EI kuasa 2 dan divided by EI. Okay, so maksudnya dekat situ kita boleh senaraikan balik. Macam tu cikgu senaraikan balik lah. Dia punya OI, EI tu supaya untuk memudahkan kerja kita, kita boleh buat dalam bentuk table lah. Kat situ kita ada how many flavor? 1, 2, 3, 4, 5. Kemudian ada sikit lagi lah. Ada 5. So saya ringkaskan saja. Ini adalah untuk chicken. Kemudian sini adalah untuk curry. And then kita ada tom yum. And then we have also the prawn and the asam laksa lah. The asam laksa. So this one will be our OI. Yang ini daripada maklumat yang kita dapat daripada sampel, and this is the EI. So OI the reality, the actual one. So kita ada frekuensi ni adalah sebanyak 32, 28, 16, 14, 10. 16, 14, 10. Manakala kita punya EI ini adalah dia punya expected frequency. Expected frequency ni dia akan menyokong H0. Kalau H0 kata no preference, jadi maknanya kita ada N kita tadi ialah 100 orang. Sample size. Kalau no preference maksudnya tak ada perbezaan lah dari segi kebarangkalian untuk meminati satu jenis flavor. Jadi maksudnya kita akan ada kat sini seolah-olahnya sama sajalah 20 orang, 20 orang, 20 orang, 20. Maknanya 100 ni tadi kita bahagi 5. Maksudnya no preference. Kalau dari segi kebarangkalian ni sama semua 20 per 100. Yang sini pun adalah 1/5. 1/5 semua sekali ialah 1/5. So that one is our EI following our H0. Sekarang kita akan kira dia punya test statistik ataupun the chi-squared statistik. Simbolnya macam ini sajalah, chi-squared statistik. So apa yang kita buat kat sini, kita akan mengira perbezaan di antara OI dengan EI. Yang inilah, ini tolak ini kuasa 2. Jadi maksudnya setiap satu tu kita tambah seolah-olah kita seperti nak mengira purata perbezaan di antara OI dengan EI. So sekarang maksudnya macam inilah, 32 tolak 20 kan? 32 tolak 20, sini kuasa 2, dan kita bahagikan balik dengan kita punya EI. Bahagi 20, kemudian tambahlah samalah 28 tolak 20 kuasa 2. It must be OI tolak EI lah. Kemudian kita bahagikan dengan 20, kemudian tambah macam tu lah, kita buat seterusnya. 16 tolak 20 kuasa 2, and then divided by 20. Kemudian tambah lagi, apa lagi kat situ yang kita ada? 14 tolak 20 kuasa 2, jangan lupa. Bagi 20, dan finally kita ada 10 tolak 20. Yang atas tolak yang bawah, kuasa 2 dan divided by 20. So masukkan semua dalam kiraan kita. Sampailah kita dapat nilai chi-squared statistiknya sebagai 18, 18 lah di situ 18. So dah dapat nilai test statistik ataupun chi-squared statistik. Lepas itu kita akan this is the third step. So step yang keempat, kita akan mengira dia punya critical value. Critical value. So kita tengok dulu degrees of freedom. We have to calculate the degrees of freedom. So in this case, formulanya adalah C tolak 1, where C is the number of categories. How many categories yang kita ada? Dekat situ kita ada 5 flavors. Jadi maksudnya akan ada 5 kategori lah. So 5 tolak 1. Jadi kat sini samalah dengan 4. Kemudian dia nak tadi ialah 5%. Jadi kita akan mencari the chi-squared value from table. Table cikgu tadi mana? Dekat sini kita akan ambil, biasa dia akan tulis alpha dululah. 0.05 9,4. So yang ini kamu akan cari
Maknanya kalau menggunakan chi-square table tu tadi, kalau 0.05, so kamu akan cari yang bahagian dekat atas ni kan, yang bahagian probability di atas tu, the heading row tu. Heading row tu kamu akan cari pada 0.95. 0.95 sebab dia akan jadi beginilah kan, kawasan penolakan yang maksudkan ni tadi 0.05 tu ialah yang berada di sini. Okay, tapi sebabkan kita nak lower end area, so kamu cari pada 0.95 dekat atas. Okay, kemudian dekat dia punya apa tu, degrees of freedom tu kamu cari pada 4. Okay, pada 4, kemudian pergi ke sini, turun ke bawah sini dan buat bacaan di sinilah. Okay, so kalau kamu buat bacaan dekat situ, nilai ini samalah dengan 9.488. So this is the critical value. Okay, jadi maksudnya kita akan ada the chi-square distributionnya dekat sini adalah chi-square value-nya adalah 9.488. Okay, so this is the rejection region. Okay, so kita akan membandingkan dengan yang di sini. Okay, so 18.0 ni besar ni. Perbezaan ini besar kan. Cikgu kata kalau dia menghampiri kosong, semakin kecil semakin bagus lah. Kalau besar ni maknanya tak berapa bagus lah. Less good fit. Okay, jadi yang kat sini cikgu bandingkan, so 18 ini lebih besar daripada 9.488. So dia masuk dalam kawasan rejection region. Jadi maksudnya kesimpulannya kita akan reject H0 lah. Reject H0 sebabkan 18 ini lebih besar daripada 9.488 itu. Reject H0 and then conclude that kita menolak H0, maknanya kita akan menerima H1. So kita boleh katakan conclude that consumers show preference for the flavors of instant noodles with 5% level of significance. So itulah. Kita tengok pula nanti yang example 2 pula. Example 2, okay, tentang yang blood type itu, tentang blood type. Okay, so boleh tengok dulu soalannya. Okay, blood type. A nurse claims that the blood types donors consist of 40% of ini adalah claim ataupun statement yang dia buat. Dia kata 40% O, 30% A, 20% B dan 10% adalah AB. So itu dari segi percentage ni lah. Yang paling ramai dia kata yang mempunyai darah O, diikuti oleh A, followed by B, and then yang paling sedikit sekali adalah AB. So itu adalah satu statement lah, mungkin base daripada kajian atau bancian yang lepas yang dikeluarkan oleh pihak hospital lah. Okey, jadi sekarang kita nak check sama ada kenyataan ini benar. Okey, jadi seperti biasa H0. Okey, H0 ini kamu boleh tulis dalam bentuk ayat. Okey, tak ada masalah, boleh tulis panjang-panjang sahaja. Okey, cikgu tak tulis lah. Jadi kamu boleh salin je daripada soalan tu. Maksudnya kamu tulis untuk H0 nanti. Okey, the blood type consists of 40% of type O, 30% of type A, 20% of type B and 10% of type AB. Macam ulang balik lah apa yang nurse tu claim. Okay, so that one is your H0. Kemudian H1 kita boleh katalah kalau kita malas nak tulis balik semua, the distribution is not the same as stated in the null hypothesis. Boleh jugalah ataupun kamu kalau rajin nak tulis the blood type does not consist of, ulang balik ayat tu lah. Okay, so itu H0 dan H1. Kemudian yang kedua kita ada alpha-nya berapa tu dia bagi. Alpha tu significance levelnya adalah sebanyak 10%. Okay, 10% maknanya 10/100. So ini adalah 0.1. Luas kawasan penolakan ialah 0.1. And then step 3 kita akan calculate the test statistic. Okay, jadi maksudnya sekarang kita ada blood type tadi. Okay, biasa kita buat dalam bentuk jadual lah. Okay, so ada 4 blood type di sana. Okay, alright. Okay, so dekat sini kita akan ada OAB,
OAB dan juga AB. Okay. Kemudian sini adalah blood type. So this one is our OI. Okay, ini adalah type-nya. Okay, kemudian kita ada EI. Okay, so sekarang yang OI ni cikgu tulis ke atas. Yang ini yang daripada sampel yang dibagi dalam soalan tu. Out of 100 orang, kita dapat sini ialah 51, 16, 19 dan 14. Okay. So kita ambil lah 100 orang supaya senang sikit kita nak masukkan dalam percentage kan, nak masukkan dalam bentuk bilangan. So kalau katakan teorinya kata O tu adalah 40%, 40% tu maksudnya adalah 40% daripada 100 orang lah, membawa maksud 40. Yang kat sini kita tulis dalam bentuk frekuensi. Jadi maksudnya kalau katakan dia punya jumlah sample size-nya katalah 120. Jadi kamu buatlah nanti macam ni 40 per 100 darab dengan 120. Jadi kita dapatlah berapa bilangan di sini tapi kita sebab kita ambil 100 orang jadi senanglah 40 per 100 darab 100 maknanya 40. Kalau katakan yang kita ambil data tu katalah sampelnya ialah seramai 200 orang. Jadi nak tahu berapa 40% tu ambil 40 per 100 daripada 200 and then tulis bilangan di sini. Okay? Nanti yang dekat sini kita ambil 30%. Macam itulah. So sebabkan kita ambil 100 orang jadi senanglah 40, 30, 20 dan 10. So this is the expected frequency following what the nurse claim lah dalam H0. Okay, lepas tu nanti kita pun mengira chi-squared statistic. Chi-squared statistik macam biasalah, ini tolak ini kuasa 2 kan, tolak 40 kuasa 2 and then bahagikan dengan 40 tambah dengan 16 tolak 30 kuasa 2 per dengan bukan per 40 per dengan 30 tambah dan seterusnya lah. Okay, ikut sahaja formula tu and then kita dapat dekat sini 11.2. Okay. Nanti cikgu akan snap juga gambar, you all boleh refer lah. Tak boleh nak tulis banyak sangat kan. Okay. So dapat dekat sini 11.2. Okay. Kemudian step yang seterusnya kita akan determine dia punya critical value. Okay. First kita akan ada 4 categories of blood type. Okay. Jadi maksudnya saya punya V adalah 4 tolak 1 lah. So samalah dengan 3. So saya punya alpha tadi ialah 0.1. So I'm going to find what is the value of 0.1 dekat sini dan dekat sini ialah 3. So this is the chi-squared value from table. Jadi maknanya nanti yang dekat baris yang paling atas tu kamu akan cari pada 0.9. Dia punya lower end area. Okay, 0.9 and then tengok dekat baris yang tepi the first column the left column tu kita tengok pada 3. So dekat situ kita dapat critical value-nya ialah 6.251. 6.251. So please check lah. Jadi maksudnya kita akan membandingkan lah ini dengan ini. So nampaknya begitu jugalah maksudnya begini. Kawasan dia tadi yang kat sini luas kecil ni adalah 0.1 tadi. Jadi dekat sini sebenarnya adalah 6.251 lah the critical value. So nampaknya nilai test statistik kita ataupun chi-squared testnya lebih besar daripada 6.251 and it lies in the critical region. Jadi kesimpulannya adalah reject H0 and conclude that kita reject H0. Jadi maksudnya the blood type does not consist of ulang baliklah ayat tadi maknanya dalam kes ini we can conclude that the distribution of the blood type is not the same as what the nurse claim. Maknanya tak samalah tak betul lah dengan apa yang diklaim itu maksudnya yang itu kita dapat daripada sampel 100 orang. Okey. Untuk yang example 3 tu example 3 tentang theory of inheritance. Okay. Panjang ceritanya di situ. Okay, jadi untuk step 1 itu state the null and alternative hypothesis. Jadi dia ada bagi statementnya theory of inheritance tu adalah
9 nisbah 3 nisbah 3 nisbah 1 is the ratio of the inheritance. That one for H0. H1 kamu boleh tulislah 9 nisbah 3 nisbah 3 nisbah 1 is not the ratio of the inheritance. And then the significance level is 5%. And then can calculate the chi-squared statistic. Okey, kita boleh juga buat data table itu dalam bentuk ke bawah lah secara menegak macam ni. Macam kalau katakan kita ada banyak data macam ni untuk example 3 tu, in order to calculate the chi-squared statistic, kita akan ada, boleh juga buat begini, sini ada OI, kemudian dekat sini akan ada EI. Ni biasanya macam ni lah, kalau dalam peperiksaan kita buat macam ni lah. Dekat sini adalah dia punya OI tolak dengan EI kuasa 2, kemudian bahagi dengan EI. Nanti setiap satu tu kita kira dan kita tambahkan. Jadi yang dekat bawah ni nanti adalah kita punya summationnya lah, hasil tambahnya berada di bawah. Jadi dia punya OI tu kita ada 315, ada panjang lah cerita dekat atas tu. Yang ini yang sebenarnya daripada sampel. Ini kita ada 108, and then finally ada 32. Untuk yang EI ini, sebab dia punya teori ialah 9 nisbah 3, so all together kita ada 9 tambah 3 tambah 3 tambah 1 bahagian. Maknanya all together kita ada 16 bahagian di situ. So kalau ratio, kita nak tahu untuk yang EI di sini, jadi kita kena total up yang ini dululah. Kalau saya total up jumlah semua data yang ada, totalnya adalah sebanyak 556. So kalau yang di sini, yang first one tu adalah ni macam ni kan, 9 nisbah 3 nisbah 3 nisbah 1. So nak kira berapakah dia punya EI di sini, so kita akan ambil 9 bahagian out of, all together we have 16 bahagian, kemudian kita akan darabkan dengan total di sini. So sini ialah 556. Dapatkan jumlahnya iaitu 312.75. EI ni tak ada masalah kalau ada point, sebab namanya pun theory, expected frequency. So it can be anything lah, ada point pun tak ada masalah. So the rest kamu akan gunakan benda yang sama lah. Kalau untuk yang kedua nanti kita akan kira 3/16 darab dengan 556. Yang seterusnya pun 3/16 darab 556, and finally adalah 1/16 darab 556. So kat sini kita akan dapat 104.25. Yang ini tadi sama saja, 104.25. And then finally is 34.75. So bila kita total up dekat sini, kita nak semak, kita total up lah. So should be kita akan dapat balik sama nilai di sinilah, 556 juga. Jadi total of OI must be equal total of EI. Kemudian dekat sini kita akan ambil ini tolak ini, kuasa 2, kemudian bahagikan yang ini balik. So kita dapatlah nilai-nilai kat sini 0.016. So do the same method untuk row-row yang lain. Kemudian kita dapatlah kat sini 0.135 kan, 0.218. Ini adalah semua nilai OI tolak EI squared bahagi dengan EI untuk setiap satu baris lah. And then kita add up everything. Macam tadi kita tambah secara melintang kan, sekarang ni lebih mudah lah buat macam ni. Kalau dalam peperiksaan kita buat macam ni lah. So we add up everything. So dekat bawah ni kita akan dapat 0.47. 470 lah. So this one will be the value of the test statistic. Nampaknya kat sini nilainya sangat kecil ini, menghampiri kosong. Jadi ada harapan bahawa H0 kita ini akan diterima. Alright. And then tak ada ruang. Tak apa. Sekejap mana cikgu nak letakkan mungkin kat sini lah cikgu letak kat sini untuk dia punya langkah yang seterusnya, untuk dia punya critical value. V dia seperti biasa kita ada 4 kategori. So 4 tolak 1, V nya sama dengan 3. And then dia punya alpha tadi adalah 0.05. So kita akan mencari chi-squared
value-nya iaitu 0.05,3 lah. Okay. Jadi kamu akan cari dekat atas tu seperti biasa 0.95 probability, kemudian dekat bawah dekat bahagian kiri tu kita tengok pada 3. So this one is 7.815. Okay. So dia punya critical value-nya adalah yang itu. Okay. Jadi maksudnya beginilah. Okay. 7.815. So this is the critical region yang mempunyai keluasan 0.05. Okay. Acceptance region ini keluasannya adalah ataupun probability-nya ialah sebanyak 0.95. So sekarang kita bandingkan jadi maksudnya 0.470 ni memang dekat sini lah, jauh lebih kecil berbanding dengan critical value-nya. Okay, jadi maksudnya we have strong evidence lah, strong sample evidence to state that H0 is true lah. Ataupun kita kata do not reject H0 at the 5% level of significance. There is enough ataupun there is strong evidence that the inheritance theory is true lah, ataupun kita kata at 5% level of significance the ratio of inheritance is 9 nisbah 3 nisbah 3 nisbah 1. Okay. So itu sajalah contoh-contoh. Nanti boleh lengkapkan modul lah. Okay. So kita dah habis goodness of fit to prescribe probability. So after this kita akan sambung dengan tajuk yang seterusnya iaitu goodness of fit to prescribe probability distribution pula. Okay, itu saja.